Assalamualaikum dan salam sejahtera Welcome to my channel Dr. Hamimi di YouTube Hari ini saya nak review satu buku okay, Yang ditulis oleh Dr. Kamilin Jamilin okay, Tajuk dia Muhammad SAW Insan paling sempurna pernah dilahirkan okay. Jadi kita sebagai orang Islam sebenarnya Uh, kita dah baca banyak buku sebenarnya yang menceritakan tentang biodo ataupun sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam namun saya merasakan memang tak akan pernah puas eh banyak buku sebenarnya yang kita baca uh, sama ada buku-buku hadis buku-buku seperti syamail Muhammadiyah tapi buku ini uh, amat unik bagi saya yang ditulis oleh Dr Kamilin Jamilin kalau siapa yang tak kenal lagi uh, Dr Kamilin ni merupakan ahli majlis fatwa termuda uh, wilayah persekutuan dan pelis dan uh, beliau pernah berkhidmat di Universiti Sains Islam Malaysia uh, sebagai kanan di Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah dan beliau juga merupakan uh, pengasas Home Tahfiz ataupun dipanggil sebagai DKJ uh, Dr. Kamilin Jamilin ini memperolehi ijazah sajana muda dari Fakulti Hadis dan Pengajian Islam dari Universiti Islam Madinah uh, dengan kepujian kelas pertama kemudian melanjutkan pelajaran ataupun pengajian di peringkat uh, master di University King Saud University Arab Saudi dalam bidang hadis dan berjaya merangkul anugerah pelajar cemerlang dan tesis cemerlang peringkat sarjana. Kemudian beliau menyambung peringkat uh, PhD di USIM atau Universiti Sains Islam Malaysia dalam bidang sains hadis. Okay, so panjanglah beliau ni adalah uh, apa tu Ak uh, pendakwah yang aktif dalam bidang dakwah dan aktiviti kebajikan dan sering menjadi tetamu jemputan di Astro TV3, TV Al Hijrah dan sebagainya. Baik, um kalau kita lihat daripada segi dia punya pendahuluan, sebenarnya buku uh, Muhammad sallallahu alaihi wasallam insan paling sempurna Pernah Dilahirkan ini adalah Uh, buku yang ditulis uh, hasil daripada ceramah-ceramah uh, oleh Dr. Kamilik ni sendiri yang diolah uh, menjadi sebuah buku jadi kalau ikutkan dalam ni um, buku ni adalah setebal 231 lebih kurang muka surat dan mengandungi lebih kurang ada bab-bab uh, yang pendek sebanyak uh, lebih kurang 2, 30 bab termasuk bibliografi tetapi saya akan point out sedikit beberapa um, topik yang diutarakan oleh penulis dan bagaimana kita nak kaitkan dengan kehidupan semasa. Inilah yang poin yang bagi saya poin yang terbaik uh, iaitu apa yang saya boleh uh, bingkiskan daripada buku ini iaitu bagaimana penulis berjaya uh, menghubungkan hadis-hadis uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih dengan kehidupan kita seharian. Inilah yang apa yang dimahukan oleh masyarakat masyarakat tak nak tahu uh, matan hadis tu dalam bahasa Arab saja tetapi bagaimana kita boleh uh, menurunkan laras bahasa itu supaya lemin ataupun orang awam juga boleh faham apa yang nak disampaikan oleh penulis dan apa sebenarnya intipati daripada hadis sahih tersebut. Saya ada tanda beberapa muka surat di sini. Contohnya uh, pada bab 2 eh mengenali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, apa yang ditulis oleh penulis adalah dalam kalangan bukan Islam ada yang di kalangan mereka ni bercerita tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okey dengan bersifat terbuka dan sederhana tapi ada juga daripada golongan yang bukan Islam contohnya menghina dan sentiasa persepsi negatif dan ada pula yang sekadar mengetahui nama baginda sallallahu alaihi wasallam semata-mata tanpa mengenali siapakah hakikat insan di sebalik empunya nama ini jadi kejahilan tentang insan ini menyebabkan ramai manusia di dunia ini termasuk orang Islam sendiri mendapat gambar yang salah lagi tercemar akan diri serta kepribadian baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. So tak kenal maka tak cinta. So buku ni adalah buku yang terbaik untuk kita mengenali uh, salah satu cara wadah untuk kita mengenali baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebab bila kita dah kenal baru kita tahu perwatakan baginda dan akan menolak tohmah-tohmahan ataupun persepsi negatif terhadap baginda sallallahu alaihi wasallam itu sendiri. Dan uh, ada juga di kalangan mereka ini daripada bukan Islam memetik satu dua kisah ataupun ini orang Islam sendiri pendakwa-pendakwa kita yang dikatakan saya tak kata semua tapi apa yang saya lihat ada juga pendakwah yang memetik satu dua kisah daripada Nabi tanpa memahami konteks yang sebenar ini bahaya eh? kita nak mengambil hadis make sure dia punya konteks dia adalah benar betul dan bertepatan dengan teks ataupun nas hadis itu sendiri dan ada pula yang lebih teruk lagi iaitu menukil tanpa mengambil kira keabsahan kisah maknanya uh, kalau hadis itu taraf dia sahih hasan di zatih banyak sebenarnya taraf-taraf hadis mutawatir dan sebagainya khabar ahad tetapi uh, banyak daripada kita hanya memforwardkan sahaja ke grup-grup Telegram, grup-grup WhatsApp ataupun di sosial media tanpa mengambil kira keabsahan hadis. Jadi ini adalah poin pertama yang menarik minat saya untuk terus menelusuri bab-bab uh, seterusnya di dalam buku ini. Okey. Uh, kita terus kepada uh, poin seterusnya. Okey, apa yang yang nak di point out oleh penulis adalah um, penulis menyatakan dalam satu ibadah itu kita tidak boleh mengadakannya mengadakannya semata-mata kerana dirasakan ianya baik menurut neraca fikiran kita sedangkan ia tidak pernah dilaksanakan oleh Nabi dan tiada pula saranannya dalam agama so ini saya kira <coughs> bersangkut paut dengan bid'ah ah ataupun perkara yang tiada dalam agama kalau kita rasa benda itu tidak dilakukan oleh Nabi dan tiada pula saranan dalam agama ataupun tidak diharuskan oleh syarak seeloknya lebih baik kita tinggalkan. Ini apa yang dinyatakan oleh penulis. Um, sebab uh, ramai sebab tu Nabi hidup ramai sahabat-sahabat uh, Nabi yang um, yang menyatakan Nabi ni kerjanya asyik buat ibadah saja. Okey. Ada yang berkata sesungguhnya aku akan berpuasa dan tidak akan berbuka. Asyik nak puasa saja. Ada pula yang berkata, aku akan bangun sepanjang malam, aku akan berkiam mulai sepanjang malam dan aku tidak akan tidur dan ada pula yang akan yang berkata untuk mengelakkan supaya berlaku maksiat aku tidak akan berkahwin kerana aku ingin beribadah semata-mata. Jadi jadi Nabi jawab apa kepada mereka-mereka ini? Nabi kata halakal mutanatiun. Maksudnya binasalah mereka yang melampaui batas. Jadi kita dalam tempoh kita PKP dan Covid ni, apa yang boleh kita dapat adalah kita boleh mempertingkatkan ibadat kepada Allah SWT tetapi jangan kita lupakan hal ehwal keluarga kita, kerja kita, kalau yang masih belajar pendidikan kita yang terlibat dengan PDPR, jangan kita ambil remeh tentang perkara-perkara yang lain selain daripada ibadah kepada Allah SWT. Okay, ini adalah poin yang baik yang boleh saya point out daripada buku ini okay sebab kalau kita lihat pada hadis-hadis matan di dalam ni memang kita boleh baca di dalam buku ini ataupun daripada buku-buku yang lain yang menceritakan tentang biografi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi ini apa yang saya boleh ulas dan boleh kaitkan dengan kita punya kehidupan seharian baik seterusnya saya nak point out juga di muka surat uh, 78 okay, di mana dinyatakan di sini maksud daripada hadis iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan seorang yang tersangat murah hati untuk memenuhi keperluan sesiapa yang datang meminta bahkan dalam sebuah hadis yang sahih seorang lelaki pernah datang kepada baginda meminta pemberian maka baginda memberikan kepadanya sedekah okey kemudian sahabat yang sama ni meminta lagi kemudian Nabi memberi dengan penuh kasih sayang kemudian sahabat ni tersebut datang sekali lagi buat kali yang ketiga kepada Nabi dengan hajat yang sama sebagai jawab apa sudah tiada tidak ada lagi padaku apa-apa sekiranya aku ada niscaya aku akan berikan tetapi sekarang yang aku mampu berikan hanyalah nasihat jadi inilah yang kita lihat ha, tentang kempen angkat bendera putih dan sebagainya kita cuba bantu sebenarnya mereka ni kalau mereka tak angkat bendera putih pun menjadi tanggungjawab kita mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita membantu jiran-jiran kita, saudara mara kita yang memerlukan. Okey. Dan kadang-kadang mungkin kita berasa hairan dan kagum. Ini yang penulis sebut bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mampu memberikan segala harta baginda yang baginda miliki tanpa ragu-ragu. Seolah-olah tiada langsung sekelumit keinginan terhadap harta dunia. Okey. Apa jawapan dia yang penulis nyatakan di sini? pasti baginda ni kan dia dah pergi Isra Mi'raj di situ baginda telah disingkapkan dengan isi syurga so Nabi dah tengok dah apa yang ada dalam syurga serta isi di dalamnya jadi dari situ tahulah kita bahawa kesenangan dunia ni tiada langsung nilai berbanding apa yang telah disingkapkan ataupun yang telah direvealkan didisklosekan kepada baginda Rasulullah SAW semasa peristiwa Isra dan Mi'raj saya cuba kaitkan dengan apa yang berlaku pada uh, waktu sekarang ni dalam tempo pandemik ni di mana ramai daripada kita yang mengadu kesusahan ada uh, sebenarnya peranan-peranan uh, yang perlu dimainkan oleh masyarakat dan juga pemimpin di dalam hal ini baik kita lihat uh, kepada poin yang seterusnya chapter yang ke-20 tentang pakaian Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih Uh, dalam hadis-hadis uh, yang digunakan dalam buku ini memang dinyatakan rujukannya, takhrishnya daripada mana sumber diambil eh? sahih, diruatkan oleh siapa dinilai oleh siapa dinyatakan uh, di dalam nota-nota kaki di dalam buku ini so, contohnya, sesungguhnya Allah itu dalam hadis satu hadis, sesungguhnya Allah itu indah dan dia sukakan keindahan jadi baginda SAW pernah menegur dua sahabatnya yang tidak menjaga kekemasan rambut dan pakaian lalu berkata tidakkah dia ini mendapati sesuatu yang boleh memperkemaskan rambutnya tak ada ke minyak rambut ke sikat yang bagus uh, dan tidakkah dia ini mendapati air untuk mencuci bajunya maknanya tak cuci pakaian ke namun di sebalik uh, keindahan dianjurkan oleh Islam baginda menegah daripada melampaui batas jadi di sini berlaku wasatiyah maksudnya kita sepanjang PKP walaupun kita PDPR walaupun kita work from home bekerja dari rumah kekemasan diri perlulah dijaga jangan kata orang kita ni uh, bersikap acuh tak acuh terhadap kebersihan diri keterampilan diri uh, kita uh, kata orang ala kadar sahaja kena jaga keterampilan diri juga sebab ini pernah diteguk oleh Nabi SAW, Eh. tetapi jangan melebih-lebih ataupun berlebihan kadang-kadang kita duduk di rumah ada yang merakam TikTok ada yang merakam video pendek di Instagram dan berhias-hias terlampau ekstrim dalam uh, Lelaki ada yang memakai makeup, ada yang berlakon jadi perempuan dan sebagainya. Ini bagi saya tidak menepati saranan yang Nabi sebutkan tadi dalam menjaga keterampilan diri. Maksudnya kita tak boleh berlebihan atau apatah lagi memakai pakaian khas ataupun simbolik agama lain atau berpakaian pelik yang menarik pandangan atau disebutkan sebagai libas syukrah. Saya rasa ada satu ataupun dua lagi poin yang saya nak sebut di sini. Okey, uh, nak kata uh, baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ni peribadi beliau ni adalah senyuman tidak pernah lekang daripada bibir baginda. Senyum, sentiasa tersenyum, namun di sebalik tawa dan senyuman baginda Sallallahu Alaihi Wasallam ia tetap di dalam keadaan yang terkawal. Okey, ketawanya bukan ketawa yang terbahak-bahak. Bahkan kebanyakan tawanya hanyalah senyuman indah yang menceriakan. So inilah saya lihatkan kadang eh tertengok juga video-video di YouTube uh, di TikTok ataupun di Instagram sosial media yang lain di mana uh, budaya prank ataupun uh, kita hiburan yang kita nak memperkenakan orang sehingga kita mentertawakan mereka dengan ketawa yang kuat dan sebagainya. Ia satu amalan yang ditegah sebenarnya. Okey, disebutkan juga di dalam buku ni. Bagi saya sangat relevan dengan kehidupan kita dan yang uh, dalam bab uh, 25 okey Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama para wanita. Kalau kita lihat di sini sangat komprehensif buku ni apabila penulis menceritakan juga uh, kedatangan baginda sallallahu alaihi wasallam mengangkat kedudukan golongan wanita. Okey dan peranan sosial yang telah dinafikan ribuan tahun eh banyak sebenarnya kaum-kaum di dunia ni yang menindas dan memandang rendah kepada kaum wanita tapi apabila Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang ia mengangkat kembali martabat wanita kalau kita nak, kalau kita dapat singkap semula masyarakat Arab Mekah ni sebenarnya menganggap kelahiran anak perempuan ni sebagai aib dan mereka menanamnya dan ini tidak jauh daripada zaman sekarang ni pun kita lihat okey ia perkara yang haram kita tidak lagi menanam anak tu di dalam tanah tapi ada yang menanamnya di dalam plastik beg hitam ada yang meninggalkannya di surau, ada yang meninggalkannya di rumah orang dan sebagainya. Okay? Ini, ini berkaitan dengan kes buang anak. So ini tidak lari sebenarnya daripada amalan amalan jahiliah yang berlaku dulu. Mereka menanam anak mereka, sekarang ni kita buang anak, berkara yang haram dan ditegah. Maksudnya sebelum Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diutuskan, berlaku pelangai, perangai jahiliah tu. Nabi datang membawa Al-Quran dan juga hadis. Sekarang ni perangai-perangai manusia ni kembali semula ke zaman jahiliah. Ini perlu kita telusuri dan inilah patutnya dibincangkan dalam ceramah-ceramah online oleh pendakwah-pendakwah kita supaya ramai uh, boleh mengambil manfaat daripadanya. So saya nak pergi pada poin yang tak akhir. Okey, dari uh, pada uh, chapter yang ke 27 dinyatakan di sini apabila beliau ataupun baginda menyembelih seekor kambing beliau akan memberikan sebahagian daripada hasil sembelihan itu kepada jirannya walaupun jirannya itu merupakan seorang Yahudi so kita kalau kita tak sembelih kambing pun dan sebagainya ada benda yang kita masak aa, yang kita ada lebih eloklah kita berikan kepada jiran kita PKP ni kita jangan lihat bangsa, jangan lihat agama. Lihat mereka itu sebagai manusia. Lihat pandangan, gunakan pandangan kita sebagai pandangan manusiawi. Okey. Jadi ada benda yang lebih kita beri. Kalau sikit sama sikit banyak sama banyak insya-Allah. Dan baginda juga akan melebihkan kuah seandainya lauk masakan tidak mencukupi supaya dapat jua berkongsi dengan jiran baginda walaupun sikit hidangan. Okey, ini hadis daripada Sahih Muslim 2625 uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Abu Dzar. Boleh lihat nanti dalam buku ni, okey. Baik. Jadi uh, itu adalah poin-poin yang saya boleh uh, bingkiskan daripada buku ini. Kalau tuan-tuan uh, dan -tuan, puan-puan pendengar nak dapatkan buku ni, boleh dapatkan buku ni, saya akan letakkan link di bawah. Uh, semoga Allah merahmati penulisnya. Cuma saya lihat ada penambahbaikan ataupun komentar yang boleh ditambah kepada buku ini sekiranya nak diulang cetak. Sebab kalau kita lihat dalam buku ini sebenarnya buku ini telah pun dicetak uh, banyak kali sebenarnya ini adalah cetakan yang ke-12 dalam masa 2 tahun saja. Maka kalau cetakan seterusnya, buku ni boleh kata buku yang sangat laris. Boleh menambah poin lain iaitu uh, meletakkan satu bab. Bagaimana hadis ini, hadis-hadis ataupun kepribadian Nabi ini dapat dipraktikkan dalam uh, musim COVID-19 ini ataupun bagaimana boleh dipraktikkan dalam zaman yang sebercanggih ini itu je yang saya boleh komen kalau ada bab itu memang akan jadi bahan bacaan yang lagi relevan dan yang lebih penting dapat kita memasyarakatkan ilmu dan mengilmukan masyarakat baik, itu saja setakat itu daripada saya jadi bagi mereka yang belum subscribe bolehlah berbuat demikian tekan butang subscribe untuk mendapatkan lebih info dan video insya-Allah. So saya setakat itu dahulu, saya Dr. Hamimi. Assalamualaikum.